Oke, hai, assalamualaikum dan juga selamat sejahtera ya. Nama saya Mustafa Khan, saya daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Prihati Satu Malaysia. Nama adik apa tadi? Ian. Ha? Ian. Okey, daripada? JB Kempas. JB Kempas. Jadi, jika kalau siapa yang kenal adik ni ataupun pernah terima mesej ataupun gambar berkenaan adik ni pernah meminjam daripada Adlong ataupun tak pernah bayar lagi, belum bayar lagi, ataupun mengatakan kepada kamu bahawa dia ni pernah menggerontokkan kamu, dia pernah bagi tahu kedai kamu, itu semua adalah tidak benar eh. Sebab Adlong yang zaman sekarang ni adalah scammer. Dia akan hack telefon kamu, dia akan hack kontak kamu, dia akan hack maklumat kamu daripada berbagai social media. Okey, jadi saya nak bagi tahu eh, jika kalau sesiapa antara kamu menerima mesej berkenaan dia tu, itu adalah satu penipuan. Dia telah membayar lebihi daripada apa yang dia pinjam. Jadi saya nak bagi tahu dekat kawan-kawan dia ke ataupun saudara mara dia, tolong jangan percaya benda ni and berikan dia sokongan dan juga semangat. Okey, jangan percaya kepada Adlong. Tolong percaya kepada kawan kamu sendiri, keluarga kamu sendiri, saudara mara kamu sendiri. That's all. Thank you.